Selamat sejahtera kawan-kawan. Saya Ma'ainah Fakihah dari kelas 5 tahun 6. Untuk pengetahuan kawan-kawan, antara pejuang kemerdekaan tanah air kita ialah Dato' Onbe Jaafar, Ahmad Bustana, Ismail Haji Muhammad, Dr. Buhamuddin Al-Halmi, Abu Bakar Al-Bakir dan ramai lagi. Tokoh-tokoh ini bermuafakat bagi memudahkan proses untuk mencapai kemerdekaan. Tokoh pejuang kemerdekaan terdiri dari pelbagai kaum seperti Cina, Melayu dan India. Tokoh-tokoh pejuang kemerdekaan telah banyak berjasa kepada negara. Sebagai anak merdeka, kita seharusnya berbangga dan hargai perjuangan serta pengorbanan mereka. Berikut adalah proses ke arah menuntut kemerdekaan. Pendudukan Jepun pada tahun 1942 hingga 1945. Malaya Union pada tahun 1946 hingga 1948. Ancaman komunis pada tahun 1948. Kemunculan parti-parti politik pada tahun 1945 hingga 1951. Pilihan raya majlis perundangan persekutuan pada tahun 1955. Rundingan London pada tahun 1956. Dan akhir sekali kemerdekaan persekutuan tanah Melayu pada tahun 1957. 31 Ogos 1957 merupakan tarikh penting buat seluruh rakyat persekutuan tanah Melayu. Pada detik keramat tersebut, negara kita mencapai kemerdekaan dan berakhirnya zaman penjajahan. Kita sebagai warga negara mestilah mempertahankan kemerdekaan tanah air daripada apa juga cabaran dan kesusahan yang menyertang. Sayangi negara dan tingkatkan semangat sayangkan negara. Sekian, terima kasih.